Nama saya Abdul Halim bin Abdul Rahman. Nesri saya Halizah Nesri di Kampung Pernu, Melaka. Masalah yang sebelum menggunakan baju Milagro, pokok tak berapa sihat, tak berapa segar, kekuningan dan bunga tak berapa segar. Masalah paling besar yang saya nampak, serangga. Serangga mana banyak merosakkan pokok saya lah. Jadi selepas saya menggunakan Milagro ni, ada perubahan. Kurang serangan serangga. Perbezaan yang nampak, contohnya pokok bunga ros saya makin sihat. Pokok bunga raya saya pun tengok, alhamdulillah lah, dengan kesegaran. Perbezaan daun dia hijau, daun dia lain. Hijau daun dia berbeza dengan yang kalau pokok sebelum ni tak gunakan baju Milagro. Bunga ni salah satu terapi. Terapi pada diri kita lah. Selain daripada dapat menyedut udara yang segar, oksigen yang dikeluarkan oleh pokok, mata memandang kehijauan. Milagro terbaik.